penghancuran sukan pemotoran dibenarkan kembali. Kerajaan Terengganu membenarkan semula penghancuran sukan permotoran dan kereta di Litar Gombada, tetapi hanya melibatkan perlumbaan drag sejauh 200 meter sahaja. Pengerusi Pembangunan Belia Sukan dan Badan Bukan Kerajaan NGO Negeri, Wan Sukairi Wan Abdullah berkata, litar tersebut telah melalui ujian dan pemeriksaan yang terperinci dan didapati ia berada dalam keadaan baik serta tidak beralun sebagaimana didakwa. Untuk makluman, saya telah pun mendapat laporan daripada pihak Majlis Sukan Negeri, dan saya dalam laporan itu jelas mencatatkan bahawa kemalangan yang berlaku itu bukanlah disebabkan kerana litar, tetapi disebabkan kerana masalah teknikal yang ada kepada jentera itu sendiri, yang ada pada kereta itu sendiri, yang menyebabkan berlakunya kecelakaan ataupun kemalangan tempoh hari. Dan pihak Majlis Sukan Negeri juga telah memanggil saudara Wazli Abdul Hamid daripada MAM untuk memeriksa litar kita, dan didapati litar berada dalam keadaan baik dan tidaklah, katanya sebelum ini ada kata-kata yang mengatakan bahawa litar kita beralun, jadi tidak timbul isu beralun. Artinya litar kita comel, molek. Sekarang ini kita buka untuk drag sejauh 200 meter sahaja. Sementara untuk lebih pada 200 meter kita tidak buka lagi lah. Kita hanya buka untuk 200 meter sahaja. Untuk 200 meter, pakar telah mengesahkan tidak ada apa-apa masalah untuk digunakan litar kita itu. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita di Majlis Apresiasi Kontinjen Negeri Terengganu Sukma ke-20 di Dewan Konvensyen Taman Tabligh Islam TTI Kuala Terengganu.